Subscribe guys, subscribe. Subscribe tuh gratis. Subscribe. Jalan yang berliku membara jiwaku, memburu impian. Ku renang lautan gelora, biarpun tersadai di ujung dunia, akan ku rempuhi segala rintangan. Biarpun lebah, ku bangun sendiri, akan ku genggam. Oke okay guys, assalamualaikum. Hari ini aku nak makan nasi goreng udang melimpah. Nasi goreng udang melimpah. Nasi goreng melimpah dekat Tanjung Karang, Kuala Selangor. Right. Jom. Bismillahirrahmanirrahim. Ni yeah, guys. Masuk goreng udang ni. Oh, padu tak padu ah. Bak hang kan. Oh. Tengok nasi, fish, pantas sikit. Nasi goreng ayam. Tungking. Huh, melampau-lampau. Kolesterol. Malasnya nak kopi udang ni kulit. Makan lah kulit-kulit lah. Kulit udang ada vitamin C kan? Tak biasa lah makan hotel. Ha? Tak biasa makan hotel eh? Senang je. Tekan ni. Saya contoh macam ni. Kena pau lagi. Ni. Masuk sini lah. Janganlah suap, bini aku tengok ni. Anda jealous sang. Mana kamera? Jemput mana? Oi. Abang. Abang. Nak bet. Jangan cakap kuat-kuat, nanti bini dia dengar, aku rakam ni. Bumi, yang kat tap dulu macam mana? Bila nak pergi? Lepas raya. Kat tap ke? Kedai Batam? Okay guys, lepas raya kita pergi kedai Batam guys.
Sorry banyak ya. Aku makan lu, jangan sambung. Bye.